Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya Data Star. Okay, hari ini King CDT nak tunjukkan. Okay, motor King CDT dah siap untuk bahagian restore. Okay, bahagian sini King CDT pakai sprocket saiz 30 lagi. InsyaAllah nanti kita kecilkan lah, sebab ni kita baru dia hidupkan lah. Okay, okay, bahagian sini King CDT akan pasang meter custom lah, untuk meter RZ. King CDT akan pakai meter RZ catalyzer ataupun RZ. Tengoklah nanti. Okay, jadi bahagian carburetor akan datang, insyaAllah King CDT akan update lah. Okay, akan apa ni, setting bahagian carburetor. Okay, yang ni pakai minjet besar ni. Jadi nanti kita akan bagi setting bagi ngam. Okay, untuk depan, depan lampu, tengok macam mana. Lampu zipat ada untuk meter custom EFI bang? Ya, nak kena cari dulu. Nanti kena pasti. Kan macam wire ada macam, dia macam double dua kan? Ya, ya. Okay. Jadi kita nanti mau kena check. Okay, nanti kita tengok kalau macam ada, kita beli. Kalau tak ada, kita custom sendiri kan nanti. Okay? Macam lampu AC kan? Perlu masa sikit lah. Tengok keadaan. Okay? Ini harga. Okay, betul. Rim. Okay, bahagian sini. Okay, jadi bahagian-bahagian ni lah. Okay, jadi ini untuk memberikan apa ni, tekanan enjin, panas yang daripada enjin, dia akan alurkan ke radiator lah. Okay, memang sangat berfungsi lah. King CDT dah pakai hampir 8 tahun lebih. Okay, pakai ni memang atas highway tu enjin tak terlalu panas lah. Nanti King CDT akan pasang meter temperature. Okay, nanti akan datang, video akan datang, King CDT akan tunjukkan suhu, perbezaan kita pakai ni dengan tak pakai. Okay, jadi nanti King CDT akan bagi tahulah. Okay, untuk sistem sensor dulu King CDT dah pasang. Ada lubang boleh tengok. Okay, yang tu adalah lubang sensor lah. Okay, ni lubang sensor. Okay, jadi bahagian bahagian seat dah balut. Okay, belakang lampu, lampu apa ni nama dia bang? Skala, skala. Lampu skala. Okay, lampu skala macam 125Z. Mentol dia warna merah macam tu lah. Tengok dalam. Okay. Okay, body belakang cun, cantik. Abang dah adjust body dah bang? Oh, okay, cool. Okay, dah sama. Okay, dah cun, sama. Okay, bahagian Ezra custom dah siap untuk spek 58. Jika berminat untuk order Ezra custom ikut spek, boleh terus ke kedai Shopee. Type nama kedai Cahaya di atas Star. Okay, okay, jadi yang ni lah bahagian-bahagian dia. Okay, rim. Siapa yang bertanya tu rim apa? Itu adalah rim 3 batang Singapore. Okey. Rim 3 batang Singapore. Okay, jadi kita nak test lah minyak banyak. Minyak ada? Ada. Okey, jadi kita buka jap. Ada. Okay, kita test buka jap. Okey. Ada sikit lagi minyak. Ayah ada minyak spare. Ayah ada minyak spare. Minyak ada. Berbual sikit. Bebe risau kalau minyak tak cukup nanti dia kering. Abang beli minyak kat abang sikit lah. Ya, boleh, boleh. Tak apa, tak apa. Bagi lah. Ada isi eh. Okay. Okay, jadi apabila minyak terlalu kering, bahaya juga kalau tarik-tarik kan. Jadi nak takut nanti dia panas. Overheat. Okay, jadi yang inilah spek dia. Kalau untuk tengok top speed nanti, King CDT akan belanja lah atas highway. Okay, nanti untuk untuk main atas highway nanti King CDT akan tunjuk lah berapa top speed dah. Nanti King CDT pakai meter RZ. Okay. Okay, sprocket ni mungkin akan turun lah. Daripada 30 ni kita akan turun 29 lah, 28 lah kan, 27 lah, 26 lah. Jadi nak tahu sprocket apa King CDT pakai, akan datang kira subscribe. Tekan subscribe, langgan untuk mengetahui video yang akan datang. Okay, kita isi minyak dulu. Corong dia cantik tu. Dah berapa puluh tahun bang corongnya? Ya.
corong paling lama. Dah 30 tahun. Dah 30 tahun. Yang beli baru ni asyik rosak. Ya, pecah. Yalah, betul. Plastik dah tahan. Yalah. Corong pun custom. Okay. Okay, terima kasih kepada adik idola kita. Adik idola C70 timing kuda. Okay, sangat rajin eh. Ni ada seorang lagi. Ni artis kita. Bang, sihat bang? Sihat. Okay, video ni mungkin cerita akan ni lah. Ada tak dalam YouTube. Selagi ada video ni ada lah kan. Okay, jadi mungkin cerita kita ya. Boleh follow Shopee CDT Cahaya di atas tak? Okey, terima kasih.